Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Hari ini ada satu berita yang pasti mengejutkan Bersatu, pasti mengejutkan Hamzah Zainuddin pastinya dan Muhyiddin Yassin. Walaupun begitu, ianya memang sudah dijangka akan berlaku. Dan kali ini Hamzah Zainuddin pula disebut dalam kes rasuah bernilai 15 juta ringgit ini dan terkait dengan beliau sebagai bekas menteri Kementerian Dalam Negeri. Ada satu berita, Datuk Seri mengaku tak salah, mengaku tidak bersalah kes rasuah 15 juta ringgit Malaysia yang dikaitkan dengan bekas menteri Kementerian Dalam Negeri. Seorang ahli perniagaan yang bergelar Datuk Seri meminta supaya beliau dibicarakan di Mahkamah Session Kuala Lumpur pada hari ini atas empat pertuduhan rasuah yang juga menyebut nama bekas menteri dalam negeri iaitu Hamzah Zainuddin. Individu terbabit yang bernama Sim Chu Tiam mengaku tidak bersalah di atas satu pertuduhan, telah meminta dan tiga lagi pertuduhan menerima rasuah membabitkan 15 juta ringgit Malaysia yang kononnya berlaku 2 tahun yang lalu. Mengikut empat pertuduhan rasuah itu, lelaki yang berusia 63 tahun itu telah dituduh melakukan kesalahan itu di antara Jun, yaitu tarikh yang tertentu yang tidak disebutkan, dan 30 Julai 2021 sebagai dorongan untuk Hamzah Zainuddin, macam aku kenal lah namanya, sebagai dorongan untuk Hamzah Zainuddin yang ketika itu Menteri Dalam Negeri semasa pentadbiran Perikatan Nasional untuk membantu Asia Coding Center Sdn Bhd untuk mendapatkan sebarang projek daripada agensi di bawah kementerian berkenaan. Sim telah dituduh meminta dan menerima rasuah daripada pengarah urusan Asia Coding Center Hep Kim Hong melalui seorang Syed Abdul Zafran Syed Ahmad. Tertuduh itu didakwa telah melakukan kesalahan di Solaris Duta Mas di Jalan Duta Mas 1 di Kuala Lumpur. Pertuduhan itu didakwa mengikut Seksyen 16(A)(B) Akta SPRN tahun 2009 dengan Seksyen 24(1) Akta yang sama, yang mana kesalahan itu jika disabitkan bersalah memperuntukkan hukuman penjara maksimum tidak melebihi 20 tahun serta denda tidak kurang 5 kali ganda jumlah rasuah yang terlibat atau RM10,000 Malaysia, mana yang lebih tinggi jika tertuduh didapati bersalah. Selepas Sim mengaku tidak bersalah terhadap keempat-empat pertuduhan yang dibacakan itu, Hakim Rozina Ayub menetapkan ikat jamin RM1 juta Malaysia dengan seorang penjamin dan memerintah tertuduh untuk menyerahkan pasportnya serta melaporkan diri di ibu pejabat SPRM terdekat di Kuala Lumpur sebulan sekali. Hakim juga telah menetapkan pada 14 Jun ini untuk sebutan semula kes. Pendakwaan itu telah dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram Garib, manakala Sim telah diwakili oleh Peguam Low Wei Low Hanakam dan Ki Wei Lon. Dulu Hamzah Zainuddin kata dia ada banyak file, tapi sampai sekarang tak keluar file, mungkin kerana akta rahsia kerajaan. Tetapi sekarang ini pula semakin menghampiri bahaya ialah Hamzah Zainuddin sendiri. Kali ini disebut namanya dalam kes rasuah tersebut, tapi dia tidak didakwa, bukan juga saksi, bukan juga didakwa, bukan juga sebagai suspek, bukan, tetapi hanya disebut namanya. Jadi jangan silap, dengan tadi suara rakyat berkemasyarakat ini.
Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kepada anda semua yang sudah tekan butang subscribe, like dan share. Bagi yang belum, saya mohon untuk tekanlah butang subscribe, like dan share. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, baru-baru ini Lim Kit Siang ada berkata bahawa sistem kehakiman negara Malaysia akan runtuh sekiranya Najib dibebaskan. Kemudian keluar satu artikel yang saya ingin kongsikan kepada anda. Apakah amaran Kit Siang bermaksud DAP akan keluar dari kerajaan jika Najib dibebaskan? Apakah amaran Kit Siang bermaksud DAP akan keluar kerajaan jika Najib dibebaskan? Daripada sabudinhusin.net. Pemimpin veteran DAP, Lim Kit Siang memberi amaran bahawa kerajaan perpaduan pimpinan Anwar Ibrahim boleh runtuh sekiranya bekas Perdana Menteri Najib Razak dibebaskan melalui pengampunan diraja. Menjelaskan pendapatnya itu, beliau melihat masalah yang dihadapi oleh kerajaan pimpinan Anwar ketika ini ialah lebih bersifat dalaman daripada luaran. Katanya, saya fikir menjadi satu kesilapan untuk percaya bahawa UMNO hanya boleh kembali ke zaman kegemilangannya jika Najib dikeluarkan daripada penjara. Sebaliknya, saya percaya pengampunan diraja Najib sama sekali tidak memberi keuntungan kepada UMNO, tetapi hanya akan menguntungkan PAS dan Bersatu, selain menyebabkan keruntuhan kerajaan perpaduan yang sedang dipimpin Anwar, kata Kit Siang pada satu kenyataan pada hari ini. Apakah yang dimaksudkan oleh bekas pengerusi DAP itu? Dan bagaimana kerajaan perpaduan boleh runtuh disebabkan bebasnya Najib? Dengan Kit Siang mengatakan pembebasan Najib hanya akan menguntungkan PAS dan Bersatu, keruntuhan paling mudah yang dipercayai ramai boleh berlaku adalah disebabkan penolakan rakyat terhadap PH dalam PRU16 akan datang. Berdasarkan sentimen majoriti rakyat yang tidak setuju dengan pembebasan Najib, membebaskan bekas Perdana Menteri yang terkait dengan skandal 1MDB serta belum pun setahun menjalani hukuman penjara daripada 12 tahun yang diterimanya, ia secara langsung bermakna Pakatan Harapan tidak bertindak selari dengan keinginan rakyat. Akibatnya, rakyat pasti akan menghukum PH kerana kedudukan Anwar sebagai Perdana Menteri dipercayai berperanan membantu pembebasan Najib itu. Jika itu berlaku, sebagaimana disebut Kit Siang, PAS dan Bersatulah yang akan untung. Keruntuhan itu tidak berlaku dalam waktu terdekat ini. Sebaliknya, pada PRU16 yang dijangka kira-kira 4 tahun lagi. Tetapi apabila Kit Siang memberi amaran terbuka bahawa pembebasan Najib akan menyebabkan keruntuhan kerajaan, secara tersirat ia juga sebenarnya adalah satu isyarat bahawa DAP tidak setuju dan menentang perkara itu. Dalam pembentukan kerajaan perpaduan ini, sementara PH mempunyai 82 kerusi, 40 daripada milik daripada DAP. Ia bermakna daripada jumlah 148 sokongan ahli parlimen yang dimiliki kerajaan perpaduan sekarang, ia akan runtuh jika DAP bertindak keluar disebabkan tidak setuju dengan pengampunan terhadap Najib Razak. Adalah jelas bahawa DAP lebih berbahaya daripada UMNO dan BN yang mempunyai 30 ahli parlimen, yang mana baru-baru ini MT UMNO telah memutuskan untuk menghantar memorandum kepada Istana Negara bagi pembebasan Najib. Adakah ini bermakna Kit Siang sebenarnya sedang memberikan amaran kepada Anwar Ibrahim tentang bahaya yang bakal menanti jika Najib dibebaskan? Sabudin Husin, 15 April 2023. Bye-bye.